Batang berita lemah itu, pemeras gawa ngau budi niantun pehin Sri Abdul Taib semang pedi kena. Budi niantun pehin Sri Abdul Taib mai peransa ngagai rebak dudi. Niantun pehin Sri Abdul Taib meran penemu dengan kaum semua. Ngagai kemosyen, terima kasih ngagai eksyen di Pertuan Negeri Sarawak pula endak mereti. Kerjasama ngau baki strategi nyungkak pengulian perkara wang. Sukma 2024, Perintah Sarawak nyungkak tikas ngelikun atlet. Selamat lemai serta merita bebasan bagi kita semua. Aku Siman Tawil dekat bulan kita Pak Buletin Ukas bagi Iban. Semua pengawal budi ngau pemeras niang Tun Pehen Sri Abdul Taib Mahmud mai pemansang ngagai negeri tu semampai dikenang tiap ikut pemesai bala tuai ngau rakyat Sarawak. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Dato' Abang Openg Madah berpegai bak penemu politik pemansang kedibaik niang pengelantang ngau penyerako pupu bangsa nyadi pun kebuah pemansang majak nyadi di Sarawak. Ukai seminatnya aku ia niang megat semampai merangsang kerjasama ketegap ari pupu bangsa di Sarawak nyentuh numbuh ke konsep confluence of rivers ianya bergempung nempak penyerakup rakyat Sarawak. Demi mengukuhkan keharmonian dan kedaulatan, almarhum sentiasa memastikan hak-hak Sarawak terpelihara bagi melindungi kepentingan ekonomi, politik dan sosial rakyat Sarawak. Oleh itu, sama-samalah kita meneruskan usaha almarhum untuk menjaga kedaulatan, perpaduan dan keharmonian yang telah dipupuk selama ini. Ya, bercakap menyinyak maya mantai kemosyen berterima kasih ya ngagai eks yang di-Pertuan Negeri Sarawak niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ba Aum Kunsi Negeri Dun Sarawak ke-19 hari 3. Nambah jakuk ya Dato' Petinggi Abang Zohari Madah niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud sikut tuai tik merat ke pemansang sosioekonomi rakyat Sarawak dengan pengeran siang dekat ngerapit serakat pemansang menggeri ngau menua pesisir. Almarhum menubuhkan pelbagai agensi pembangunan bagi melaksanakan inisiatif agar ianya dapat meningkatkan taraf sosioekonomi dan memberi manfaat sepenuhnya kepada masyarakat luar bandar. Tuan Sri Speaker, dengan adanya keharmonian dan kestabilan politik ini membolehkan pentadbiran almarhum memberi tumpuan untuk menarik pelaburan asing bagi mewujudkan peluang pekerjaan kepada penduduk dan seterusnya menjana ekonomi Sarawak. Nangkanya Sabit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugang Bas Mada budi niang Tun Pehen Sri Abdul Taib Mahmud ngagai pemansang kejadi di Sarawak dekatnya di peransang ngagai rebak dudik. Ku ya niang ngatur Sarawak nuju pemansang ngelawat tikas ke tinggi agi ti nyadi ke kelai pemujur pegai tuai transformatif. Almarhum legacy will endure as a beacon of hope, inspiration for generation to come, a testament to the transformative power of selfless leadership and firm dedication to common ground. In light of almarhum's immeasurable contribution, I wholeheartedly second the motion of thanks to almarhum Tun Pehin Sri. Dato' Amar Douglas Ugah Megat Mada maya pegai niang subak niang mujur mai Sarawak datai batikas ketingginya di hub industri di Mansang lalu ngangkat ke penghidup rakyat di menua pesisir. Ba Menteri Pemansang Raban Indo Demiak Miat Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato' Sri Fatimah Abdullah, Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib semampai ngemeran ke penemu dekat nyangkawam semua sekuman yang nyadi tuai di negeri itu. Ia madah tuk mungkur bangsa jalai pengarah penghidup ngau ekonomi. The late Tun Pehin Sri has always emphasized on inclusivity in terms of race, religion, social and economic background.
He has always emphasized on reduced inequalities, rural and urban, as well as in all walks of life. Gender, he has emphasized on gender equality, importance of quality education, early childhood education, peace, justice, and strong institution like a family institution, as well as a cultural institution. Yang Megak Madah Rakyat Sarawak Semampai berterima kasih ya bagi penemu politik kedai baik niang lebih lagi ngambil pengari orang Indo bak politik baik ke bak dun tau ke di parlimen. Maya mantai ke motion yang Megak Sabit Menteri bak UPS Primer Sarawak Perkara Korporat Pemadah ngau unit komunikasi Am Sarawak Dato' Abdullah Saidol madah ke ulah Kaban Kunci Negeri Negeri Adun Padungan Chong Ching Jin. Ati endak nyukung motion berterima kasih ngagi niang Tun Pehen Sri Abdul Taib ulah ti endak mereti. Ku ya ulahnya terang mana ketika sepenemu ngak ulah siti parti politik ke endak mana. Merujuk kepada kenyataan yang berhormat padungan yang tidak menyokong usul ini adalah gambaran nyata adab budaya personaliti sebuah parti yang berfalsafah sempit, kasar, hipokrit dan biadab. Maya Datuk Abdullah kemega adun semua mengenai kerja ku terima kasih ya. Ke budi ngau pemeras gawat ni Tun Pehen Sri Abdul Taib Mahmud lebih lagi badunya Maya kenyadi Kepala Menteri ngau yang di-Pertua Negeri Sarawak. Sarawak semampai ngelalu ke kerjasama hari baki strategik ke tahu mai pemaya ngagai semua lebih lagi ngagai rakyat mayu. Primer Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Brahman Sohari Tun Datuk Abang Ope Mada bubut arinya inisiatif Perintah Sarawak begulai ngau institution wang bakal kumpulan Arfin Bank Berhad dipedak oleh NIPA guna ekonomi ungkup genap iku rakyat. Ia berjaku bunyinya dengan teks ke dibaca Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, bak pengerami nerima pengabang kumpulan Afin bersimbai Hari Raya Aidilfitri 2024 ke diatur di Kuching hari 3. Ini bagi memastikan Sarawak mempunyai satu sektor kewangan yang lebih dinamik dan dapat memenuhi keperluan ekonomi bagi semua lapisan masyarakat. Kumpulan APIN juga dilihat memberikan komitmen yang tinggi dalam memperluaskan rangkaian produk dan juga perkhidmatan kewangan yang terdiri daripada segmen pembankan komuniti, pembankan perusahawanan, perusahaan, pembankan korporat, pembendaharaan dan juga pembankan pelaburan sejajar dengan usaha kerajaan negeri untuk merancangkan lagi sektor perniagaan dan juga keusahawanan. Dato' Petinggi Abang Zohari mainnya megak ngarap ke kumpulan Afin mengkang ulih ngeremai serta merit servis di negeri tau. Kuya atau berguna dikena nyawa rakyat lebih lagi ari ruang bilik berpenatai pemisik mit nerima servis ngau produk wang di inovatif serta nipak guna sidak. Belak datai mainnya Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki Sapit Menteri Bak UPS Premier Sarawak Undang-Undang MA63 Ngau Kawal Negeri Perintah Besar Dato' Sarifah Hasidah Syed Aman Ghazali serta Bala Bukai. Perintah Sarawak dekat nyungkak tikas pengelikun bala atlet lebih lagi maya lubak Malaysia Sukma 21 Sarawak 2024 bulan Ogos tu ila. Menteri Raban Nemiak Lumbak Ngau Pemansau Redangan Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah Mada tu belak berpuan dari penusah kenyadi nuntung pemain bol menua ampe lama. Kelimpaharinya ia megak minta bala atlet negeri semampainya agak pengelikun diri nak ngira dini Nur Sida. Kita tidak tahu. Kita boleh diperas ugut, kita boleh dipukul dan sebagainya oleh orang yang envious, dengki dan sebagainya. Ataupun mereka yang kita tak tahu dalam sukan ni kadang-kadang orang berjudi. Kita bersukan tapi di luar sana orang dijudikan sukan itu. Dan apabila mereka kalah, ekoran daripada kita yang mungkin boleh menyebabkan mereka take one step further. Cause violent ataupun memukul mereka yang telah menyebabkan kerugian ataupun kekalahan bagi mereka.
Yang bercakap bunyinya, main di randau udah nguluk randau eksklusif selama pagi Malaysia di Kuching, hari 3. Nambah ke jakut ia, Dato' Sri Abdul Karim Mada'a, pengelikun buat semua endur, pekit mayang sukma ilak, megak semampai di kemata. Berkaul dengan pekitnya, ia mada ke Perintah Negeri, Dato' Bunuh Caka, ngagak palan ngatur pekit wushu, kriket ngau palan diau atlet Sarawak. Pengawaknya kuya di sadang tembuk bulan Julai kedekadatai. Nak kata dulu buletin muka Siban, lemah itu boleh ngaku Sima Tawil. Sebelum ujung ke berita, harap kita sama like, share dan follow semua platform media UKAS, kaum portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Buat penghujung buletin tu, harap kita sama nganti dengan Ngerica Sukma 21 Sarawak 2024 ke dekat diatur bulan Ogos tu ilah. UKAS hashtag saluran informasi rakyat. Selamat malam. Masyarakat yang dinanti dengan harapan yang tinggi, kejayaan dimiliki. Semangat yang membara, perjuangan kini bermula. Kemenangan pasti digenggam, impian jadi sukan yang dinanti.